Hai kawan-kawan, hari ini saya nak berkongsi satu kereta yang saya paling suka, iaitu Volkswagen Passat B7 tahun 2011. Engine maximum top speed dia ialah 137 mph per hour sama masuk 220 km per hour. Jika kosong sampai 100 km per hour hanya guna 8.5 saat sahaja. Walaupun kereta ini bermula dari tahun 2011, tetapi sampai hari ini 2021, saya masih suka dia sebab dia lagi kick on, rasa modern dan canggih. Jika tinggi sama macam saya, tutup dekat belakang pun boleh berasa selesa sangat. Dan saiz tayar ini ialah 235/40 dan saiz spoiler ialah 18 inci. Jika anda tanya saya belakang bonet cukup luas kah? Hal ini saya mari tunjuk sama you. Ate, masuk. Itu dia luasnya. Ate pun boleh masuk. Kawan-kawan, nak tahu lebih tentang kereta, hanya like and comment dan share ini video kepada kawan anda.